Kawasan hotspot yang dijangka berlakunya air pasang besar di daerah Kuala Terengganu berada dalam keadaan terkawal. Ia susulan tindakan diambil Jabatan Pengairan dan Saliran mengawal operasi pintu air Tok Adis lebih awal bagi mengalirkan air keluar ke Sungai Ibai sebagai persediaan air pasang tinggi. Pengarah JPS Terengganu Osman Abdullah berkata tinjauan dilakukan pihaknya sekitar kawasan Cendering dan Tok Adis awal pagi tadi mendapati paras air berada pada paras normal. Setakat 4 pagi tadi juga hanya hujan renyai direkodkan berlaku di kesemua kawasan berkenaan. Sementara itu merujuk kepada jadual pasang surut yang dikeluarkan Pusat Hidrografi Nasional, beliau maklumkan jangkaan air pasang akan berlaku sehingga 30 Disember ini. Aras paling tertinggi adalah 2.6 meter yang diramal berlaku hari ini. Semua pihak di kawasan yang disenaraikan dalam kawasan hotspot banjir air pasang dinasihat supaya lebih berjaga-jaga.